Lu gare masuk ae. Nya ne, kayaknya kayak tancuk seru ae. Kayaknya. Gila. Tempiala mama. Oh. Nyamuk. Oke, nyamuk kok, Mbak. Enggak ada mau bawa. Kim jalan Kim. Lu tebak. Nyampak. Nah, Nura, gimana? Oke, senang, turun selesai. Nah, ini mau tante, kayak? Hah? Ayo kami. Anak madek ko. Anak madek ko. Au. Ah. Lagi moyot. Au. Mẹ anh ạ. Dạ có mày. Người đã xây giờ con mẹ là của tôi mà mẹ. Ai xuống anh nữa cả. À đây. Con đi tôi là cái cô gái sẵn sùng rồi. Không có chạp. Mới lấy bố gây gây đi tao. Nah, kami hari itu nama ke sungai kita. Sungai kita kami. Dan lu bisa lebih hot. Ini nak. Kami itu. Baik masuk mimik pelaknya. Kak ibu kuku. Ini rumah mandai.
Nya. Pala. Nya ni. Wei, dia mata. Gosok je, gosok je. Sedai mata tu. Cepat. Kecil ya, tubuh. Tidak ambil ya, sabun. Ini yang minta kalau ini. Ngamai. Coba kaya pilih mata aku. Up. Cepat, mahi ku ay. Ini boleh masuk ni ya. Ini aku buat kena sabun. Ini gayung. Itu sabun buat. Sama. Mari sabun. Sabun ni ambil. Ambil mata. Kami semua aku nak sabun. Angat sabun. Eh salah. Kau nak sabun ni. Benda apa buku. Buat lama, pupuk sabun buat pala buat kutu. Woi, saya mimpi mata kita air tidak tak. Ini yang bukan nak dapat seminggu, lalu masuk buat ni ke kutu ke apa? Sambung ai kapit kini ai tak. No. Nangka ni apa ya? Nangka tau. Dua ki. Tak tak tahu tu. Muka. Oh. Kau mai kau sampai kapit. Oh ni ngah mana dah sampai kapit. Ni ngah tau. Apa tu? Ai kita sampai lagi kapit. Nila. Ai ku galau ku. Dari siap saja. Dari tu. Wah, baiklah dulu ke. Ini tu tu. Lagi kalau nak lagi dengan nak dek. Tidak nanti. Nak lama aku kena lama. Acut. Iya ngat pak. Bela tu masuk mata. Nak mati kita kita. Kena lama, lama ni. Dah bersih ni dah.
Nungguin nungguin dikit ditolong. Okay guys, kami dito bado mandi kapag ay kakus. Dito kami kapulay. Hi Natasha. Hi. Thank you.